Ini bukan epik biasa. Ini adalah kisah perjalanan menentang penjajah di bumi Naning. Kisah seorang wira yang mencintai tanah airnya menjangkaui emosinya yang lain. Siapakah wira yang dimaksudkan dalam kisah ini? Beliau adalah Dolsain. Azimat pantang mati sebelum ajal menjadi pegangan yang mengiringi perjuangannya. Naning merupakan salah satu kawasan yang terletak di alur Gajah Melaka. Sebelum penguasaan British di Melaka, Naning merupakan sebuah negeri yang mempunyai naungan dan pengaruhnya yang tersendiri. Negeri Naning ini menyimpan pelbagai peristiwa sejarah yang bermakna dan memberikan pengajaran yang berharga. Di sini jugalah lahirnya seorang pejuang unggul yang telah menginspirasikan pencetusan semangat nasionalisme. Naning menjadi saksi kepada perjuangan penghulu Dolsain untuk menghapuskan penguasaan British di negeri ini. Dolsain dilahirkan sekitar tahun 1775. Nama penuhnya ialah Abdul Said. Sejak berusia 6 tahun lagi, beliau telah mempelajari seni mempertahankan diri. Kepribadian yang baik menyebabkan beliau sentiasa dihormati oleh masyarakat. Beliau juga sangat mentaati kedua ibu bapanya. Ketokohan beliau mulai terserlah apabila dilantik menjadi penghulu pada tahun 1799 ketika berusia 26 tahun. Keberanian beliau terbukti dalam lipatan sejarah apabila beliau bangkit menentang British. Sebelum kedatangan penjajah, perkampungan Naning telah dibuka oleh Datuk Perpatih Pinang Sebatang yang digelar sebagai Orang Kaya Seri Maharaja Merah. Sejak penempatan itu dibuka, Naning telah menjadi tumpuan pedagang-pedagang untuk berhenti berehat. Setelah beberapa tahun, negeri Naning berjaya mengukuhkan ekonominya dengan menjadikan penanaman padi dan sirih sebagai sumber pendapatan utamanya. Portugis pada ketika itu mulai tertarik dengan kemajuan ekonomi yang dikecapi Naning. Oleh itu, termeterailah satu perjanjian antara Gubernur Portugis dengan pembesar Naning yang membolehkan hasil ekonomi Naning dikuasai oleh Portugis. Namun, orang Naning berasa tidak berpuas hati dengan situasi tersebut, lalu mencetuskan pemberontakan. Belanda mengambil kesempatan daripada pemberontakan di Naning. Akhirnya, Belanda telah berjaya menghalau Portugis dan sekali lagi meletakkan Naning dalam sebuah perjanjian. Perjanjian persahabatan antara Belanda dengan Naning telah ditandatangani pada 15 Ogos 1641. Sebagai tanda persahabatan, Naning diarahkan untuk menyerahkan 200 gantang padi dan beberapa orang hamba kepada Belanda. Apabila Dolsain dilantik menjadi penghulu pada tahun 1799, beliau masih mengekalkan hubungan baik dengan Belanda. Penguasaan British ke atas Melaka pada tahun 1824 secara tidak langsung telah memberikan kesan kepada negeri Naning. Ini kerana British mendakwa bahawa Naning berada di bawah pentadbiran Melaka. British menegaskan bahawa penduduk Naning perlu mengikuti segala bentuk undang-undang yang dilaksanakan di Melaka. Walau bagaimanapun, permintaan British ini bertentangan dengan nilai-nilai tradisi yang diamalkan di Naning. Okey, sebab kita pun sebelum tu memang dah kenali kan siapa tu Dolsain kan, sebab dia adalah pejuang Melayu yang terawal kan. Dia kata yang bangun
menentang kolonial ya, mana-mana Inggeris sejak perjanjian wilayahan 1824 antara Inggeris Belanda. Kita lihat di situ. Tapi kalau kita lihat dari segi konteks budaya, kita lihat bahawa sebab dosa ini dalam dikatakan keturunan Minang kan. Bila Minang kita tahulah sebab konsep Minang ni dia suka duduk berdekatan keadaan apa dalam keadaan yang aman, maksudnya tak suka berlakunya pergaduhan antara masyarakat sebab konsep Minang kan dengan adat pepatih ni sendiri yang cuba yang mereka amalkan di kawasan Nanning. Nanning pun kita tahu dia berjiran dengan Rembau kan, luar Rembau. Kita lihat bagaimana hubungan tersebut. Baik, kita lihat dari segi konteks budaya, kita lihat bagaimana bila pihak Inggeris kolonial menuntut membayar cukai yang mana kita tahu bahawa Nanning sebelum tu dah dianggap mendekar daripada Belanda kan. Bila kita lihat situ, bila Inggeris menuntut, dia dah macam mengganggu ketenteraman yang aman di kawasan tersebut. Sebab Nanning kalau lihat lokasi pun pedalaman kawasan tanah pamah yang sesuai untuk pertanian sawah. Dan lihat bagaimana masyarakat Minang di Nanning tersebut, mereka utamakan kesejahteraan hidup. Maksudnya dalam usahakan pertanian padi sawah. Dan di situ terlihat bila tuntutan daripada pihak Inggeris, saya tak rasa telah memberi kesan tekanan kepada masyarakat Nanning itu sendiri. Yang bahawa sebab dia macam bercanggah dengan apa yang mereka percayai, bahawa mereka telah bebas daripada pembayaran cukai yang pada zaman Belanda. Ya, bila Belanda duduk di kawasan Kota Melaka kan. Dan kita lihat bila berlakunya tuntutan tersebut telah memberi kesan kepada masyarakat itu sendiri. Ya, sebab hidup dalam keadaan yang bawa fakat, berjiran, dan bila terganggu dan melibat semua komuniti. Ya, bagaimana kalau lihat pada latar belakang dia pun daripada suku Semalegang, antara suku yang berpengaruh di kawasan Nanning ataupun sekarang dipanggil Tabuh Nanning kan. Lihat bagaimana di situ dia bangun sebab kepentingan masyarakat, sebab hidup bermanfaat kan. Di situ mereka dan konsep Minang pun mereka akan mempertahankan komuniti mereka daripada gangguan pihak luar. Sebab mereka lebih suka dalam hidup dalam kesejahteraan. Itu bagi saya pertanyaan itu nak menjelaskan bahawa dia lebih kepada kepentingan masyarakat dan komuniti Nanning pada waktu itu. Dia dilantik sebab menggantikan orang yang telah usuh, Datuk Anjak. Datuk Anjak tu penghulu yang ke-8. Dia sangat ni muda. Orang muda jadi penghulu, jadi ketua. So Belanda dengan British datang dapat sebab perjanjian. Perjanjian 1795. Treaty tu. I ambil Melaka, you ambil Batavia. Then you sekejap je tolong jaga sekejap. Masa tu ada isu dengan perang dengan Spanyol, Spain dengan Perancis tahun 1795. So nak clearkan penyerahan tu yang you tolong jaga sekejap tu 1824. Tu baru ada treaty. So yang Dosaid ni sebelum ni dia berjanji dengan Belanda. Belanda cakap macam ni, tapi tak ada dokumentasi, tak ada perjanjian, tak ada engage lah, tak ada tanda, tak ada cincin ke, tak ada apa kan. So dia kira macam you buat je lah macam tu. So bila British ni datang, Dosaid ni
inquiry. Kenapa dulu zaman Belanda saya boleh, kenapa zaman British tak boleh? Kan? Lord Said marah. Sebagai nak apa, nak mengikat negeri yang bebas ni, di sebuah negeri ni, sebelum tahun 32 adalah di sebuah negeri yang bebas, negeri yang ditadbir oleh penghulu. Penghulu tu adalah segala-galanya. Dialah ketua, segala ketua. Dialah agung, dialah Perdana Menteri, dialah segala macam jawatan pentadbir lah. Diikat 1801 Treaty, Perjanjian British Nanning. Itu persetiaan yang pertama. Sebagai nak control orang Nanning ni supaya jangan over. Okey. 1801 masa tu Lord Said baru naik. Baru beberapa bulan. Jadi apa tu penghulu Nanning. British turut memaksa penduduk Nanning untuk memberikan 1/10 daripada hasil pendapatan kepada pihak British, seperti mana yang diberikan kepada pihak Belanda. Pihak Nanning menjelaskan bahawa pemberian hasil kepada pihak Belanda adalah sebagai tanda persahabatan mereka dan tidak dipaksa oleh sesiapa. Ketegasan pihak British terhadap Lord Said telah menimbulkan ketegangan antara kedua-dua pihak. Pada tahun 1831, peperangan telah tercetus apabila British menghantar ekspedisi untuk menyerang Nanning. Walau bagaimanapun, serangan tersebut berjaya dipatahkan oleh Lord Said. Keberanian Lord Said dalam peperangan menentang penguasaan British yang bermula dari 6 Ogos hingga 24 Ogos 1831 menyebabkan beliau diangkat sebagai pahlawan Nanning. Kekalahan British kepada Nanning dalam perang pada tahun 1831 tidak melemahkan kedudukan British. British bertindak melancarkan serangan balas pada tahun berikutnya, iaitu tahun 1832, untuk mengembalikan maruah mereka yang tercalar. Pertempuran ini akhirnya memberikan kemenangan kepada British. Kekalahan Nanning telah menyebabkan Lord Said terpaksa melarikan diri ke Pasir Besar pada Februari 1832. Nanning menjadi taklukan British sepenuhnya pada 15 Jun 1832. Kekalahan Nanning bukan disebabkan oleh kepincangan strategi, tetapi sikap rembau yang berpaling tadah dan memungkiri janji untuk menghantar tenteranya bagi membantu Nanning. Nanning akhirnya telah jatuh ke tangan British dan diletakkan di bawah pentadbiran negeri-negeri Selat. Walaupun Nanning mengalami kekalahan, keberanian Lord Said dalam menentang British tetap menjadi bukti bangkitnya semangat orang Melayu dalam mempertahankan tanah air yang tercinta. Saya senang bagi dilihat bila kita memperjuangkan masyarakat, komuniti serta langsung telah dia telah cuba membawa satu idea yang baru lah pada waktu tersebut. Idea maksudnya melindungi masyarakat ataupun sebagai cara untuk menjaga kesejahteraan dan kedamaian masyarakat serta langsung tu, mereka cuba mengeluarkan daripada lingkungan tersebut lah, maksudnya daripada keadaan yang aman terpaksa mereka keluar ke peringkat yang lebih yang memaksa mereka terus untuk mempertahankan. Di situlah lahirnya semangat nasionalisme. Mungkin pada waktu tersebut mungkin dia tak melihat apa itu semangat nasionalisme bagi masyarakat tersebut kan, tapi bila berkaji dia cuba mengangkat kan, dia lihat bahawa beliau cuba membuat satu, bagi pandangan saya lah, dia Lord Said ni cuba mengangkat satu yang tak pernah berlaku pada waktu tersebut. Maksudnya dia berani keluar daripada kepompong yang tidak suka diganggu tu untuk mempertahankan hak. Saya tak langsung dia cuba
membawa satu kata pembaharuan lah pada abad yang ke-18 kan. Itu bagaimana orang Melayu cuba menjadi satu atau sebagai satu pegangan mereka lah untuk keluar daripada tekanan tersebut secara langsung. Bagi kita lihat nasionalisme pun banyak dia punya tarifan kan. Kita lihat ada mengangkat sebagai satu perjuangan bangsa, perjuangan masyarakat, perjuangan komuniti dengan adanya idea-idea yang ada pada waktu tersebut. Kita lihat bahawa Dos Anjos pun waktu tu masih muda, kata semangat semangat perjuangan tu. Ya, saya tak rasa tu perjuangan tu telah mengangkat keseluruhan komuniti di Nanning tu bersatu padu. Ya, wujudnya perpaduan dengan dibantu oleh kejiranan mereka kan, seperti Luar Rembau, Sungai Ujung kan. Di situ lah membantu mereka dalam untuk menegakkan dia punya kata apa keadilan dalam dalam kelangsungan kehidupan. Dan itu sama gambar saya dekat satu grup. Gambar apa?